Wos, setrek lagi. Trek ini batu kagak lagi. Terus tarik bang. Pak D, ketawa lagi Pak D. Jos ini. Jos. Jos. Melawan. Sana juga. Iki iki minyakku masih di sini. Kesusahan menarik. Gak kena. Yes, gak apa, yes. Masih melawan. Melawan. Awas licin, awas. Bos, jelas. Jajari dam. Mantap, bos. Oh, jelas. Susah angkat dam. Mantap, bre. Tariannya coy. Mantap. Oke, lanjut bersama siapa, Ram? Arlevi sih. Oke, lanjut. Mantap.